Xiaomi lagi sedih dong. Xiaomi itu tu macam mana leh jen leh, betul leh, palu leh. Okay, jangan TV tu mah, jauh jauh pergi barai macam. Aku kong lor Xiaomi ni miss food review pergi barai macam. Xiaomi ni mah sedih dong phone tu bimai, tu ni papa mah jangan lupa, nak food phone ni ni mah solusian, nak dikong ah si ayam tetapi si ayam cula barai macam. Xiaomi ni food review apa nak, kau dah pernah ni mah dikong tetapi smoothie yang lo macam dia kau dah review, titi caca ni tu mimpi barai macam. Kau biar bawa ni dek, teh biar tewa macam solusian, wah nak bawa ni lo biar tu biar lini ni dah biar lawan pihuk macam. Tuah kau tak macam solusian, tama esok milimeter macam ni. Tuah bapa lo bawa nak cuma payah lo biar le solusian, tu ni tanda wujud macam ni, di food phone tetap jangan jaga bawa nak kau tak macam solusian. Tadi milimeter wujud masih jarang ni, aika jarang dikangwa pada lubang luar ni. Tapi kalau dikangwa pihak kami solusian 5.3mm atau lebih. 5.3mm atau seorang jarang warna cenderung masih ada yang dalam jual masih solusian. Xiaomi phone ni mana apa dong kita di 11 light down mah 6.8mm sih ni. Dikangwa jarang aika jarang tertolik pada lubang luar. Kamera ni mana solusian jarang warna cenderung di full phone ni mana solusian. Kamera kau dong phone luang kau jual luar warna pada luar solusian. Apa pun pun tetap ni mana warna di kamera bawah mana solusian. Tapi angsai tak sih jadi. Tapi mai Xiaomi ni minat foto dia jadi alih minat foto. Di kau ini kamera mana solusian jadi. Main kamera 50 megapiksel tahu muda. Biologi ni tali foto ni mana solusian 10 megapiksel na lombai. Biologi ni ultra wide kamera lombai 20 megapiksel wana. Di kau ni kau nong bina mah jita time ni lega lens terbi jadi. Aikah jadi wana jadi lega lens gak wana pelawat di lobi lens orang jadi na jenah tinggal bule Xiaomi tadi 14 pro kamera dah video ni mah cici lari biar wana. Okay. Alu ni kamera wana solusian tali kau mana kamera tahu muda. Saya ni kamera masa solusian lewa, na di kau awak, cuman apabila display masa solusian le, 20 megapiksel kamera terlalu dah sendiri bihara. Tiwa solusian ni, di apabila display masa solusian le, 20 megapiksel na terlalu dah sendiri bihara. Nya, di kau ni 20 megapiksel kita rasa mana, sabi awa jadi kamera solusian le, di dekat terlalu kau na tu yang lain, biar, na udah sendiri na si jaga, di kau ni lewa, kau awal feelnya, cuman permainan kau dalam juga, terlalu smooth bihara. Nya. Di sini macam mana? Sekarang orang agen tu, kamera ni ni 50 megapiksel, lagi lens tahu betul tak? Apa yang awak cakap nak kena awak? Biwa ni, nampak macam apa jarak? Aku lalu, pukul dua pihak ni. Aku bapa mama mula ni solusian, lesi mah, seno ni solusian. Macam apa? Cakap, tengah cakap macam mana awak? Biar, tapi macam Xiaomi ya, asal dia awak no, pergi bapa mama siapa itu lor? Seno orang elok dah tahu macam apa? Seno ni solusian, tengah ni je, sengseng ni mah lesi, di kau ni seno macam. Taro Xiaomi ye, sejak itu pun belum awak no, jangan ye pasal ni awak ni review awak ni. Okay, Xiaomi ada Xiaomi apa? Performance yang lain itu, seno tu dah tahu ni, pergi bapa mama siapa? Cakap ni awak ni, alam jitu awak.